terjumpanya remnants of a skeleton dan hasil daripada penemuan tersebut, Datuk Shahbudin telah menegangkan dengan jelas akan tindakan-tindakan yang telah diambil oleh BIDAM hasil daripada penemuan tersebut. Untuk makluman semua, hasil daripada penemuan tersebut, kita telah merakam percakapan seramai 6 orang dan itu memberi jumlah kepada semua saksi yang ditemu ataupun diambil keterangan seramai 15 orang sepanjang kes ini disiasat. Okay. Apabila penemuan itu berlaku dan kita telah menjalankan siasatan dan kita telah membawa pasukan forensik, begitu juga dengan patologis kembali ke crime scene, iaitu pada 12 hari bulan 8, okay, untuk excavate dan untuk mencari lagi sekiranya terdapat bukti-bukti lain yang boleh membantu siasatan kita dalam kes ini. Dan hasil daripada siasatan di tempat kejadian, kita menemui lagi 8 cebisan tulang dan beberapa kelengkapan peribadi seperti cincin, anting-anting, kasut dan sebagainya. Dan semua bahan-bahan bukti yang telah diperoleh ini dihantar ke bahagian patologis, kimia dan sebagainya untuk pengesahan dan untuk siasatan lebih lanjut lah, analisa dan sebagainya. Dan hasil daripada apa yang telah dihimpunkan oleh pakar-pakar ini, keputusan daripada analisa-analisa itu kita terima pada bulan 8 tahun ini. Betul? Tahun 8 tahun ini. Dan hasil daripada penemuan itu ataupun analisa yang telah dijalankan oleh pakar-pakar ini, mereka juga tidak menjumpai apa jua unsur jenayah. Ya. So, daripada bulan 8 tahun ini, setelah kertas siasatan SDR itu, sudden death report itu lengkap, kita telah merujuk kertas siasatan tersebut ke Yang Arif Pengarah Pendakwaan Negeri untuk mendapatkan nasihat lanjut daripada beliau. Dan daripada nasihat yang kita terima daripada Yang Arif Pengarah Pendakwa Raya, mengatakan bahawa kes ini boleh merujuk kepada mahkamah koroner, yang mana kita pun telah mendaftarkan kes kita ke mahkamah koroner hanya untuk menunggu tarikh inquest dijalankan. So the due process and the due investigation has taken place. And pihak BIDAM, especially mewakili pegawai penyiasat dan sebagainya, are willing to assist mana-mana juga ahli keluarga, yang mana kita dah buat pun daripada hari pertama kehilangan warga negara ini. Dan untuk makluman semua, pihak kejutaan dan juga pihak Australian Federal Police pun pernah turun pertengahan tahun lepas untuk bertanyakan akan perkembangan dan juga arah siasatan kita dengan penemuan tulang-tulang ni. So mereka berpuas hati pada penerangan yang telah kita berikan. Dan daripada situ sehinggalah laporan daripada patologis dan pakar-pakar itu, dan kita dah completekan semua SDR IP itu. So kita hantarlah di mana kes-kes lain kepada Yang Arif Pengarah Pendakwaan Negeri. And this is following the due process of investigation and also inquest. So kita menunggu, I cannot deliberate more on what we found on the cases ke apa, sebab inquest tu akan bermula malam lah, hari yang akan diberikan kemudian. So if there is any untuk pengaturan semua, kita masih buat setakat ini tidak menerima apa jua lagi permohonan secara rasmi daripada pihak kedutaan akan perkembangan kes inilah. So tujuan saya memanggil
sidang media pada hari ini untuk memberikan fakta kepada semua supaya benda ini dapat kita jadi objektif dan menunggu proses yang seterusnya mengambil tempat. Ya, yeah? So it's actually done at the end done.